Iwan, silakan. Terima kasih Miza dan Kasapuri Kuala Lumpur. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Thank you Future. Hanya 725 pemandu teksi di Selangor telah menyertai keselamatan sosial pekerjaan sendiri sejak berkuat kuasa 1 Jun lepas. Angka itu terlalu kecil berbanding 11,000 pemandu teksi di negeri ini. Justeru itu, kumpulan berkenaan disaran menyertai skim yang diperkenalkan Pertubuhan Keselamatan Sosial PERKISO bagi mendapatkan pelindungan keselamatan sosial. Pengurus Besar Bahagian Skim Pekerjaan Sendiri PERKISO Ismail Abi Hashim memberitahu, program Turun Padang giat dilaksanakan dengan memberi penerangan mengenai pendaftaran serta kelebihan yang dinikmati kumpulan sasar. Mereka juga boleh membuat pendaftaran dalam talian PERKISO atau terus ke pejabat PERKISO. Kita akan pergi berjumpa dengan semua pemandu teksi ini secara berkala dan apa nama di setiap stesen, setiap pangkalan dan juga kerjasama dengan persatuan-persatuan teksi di seluruh negeri Selangor pun juga kita telah hubungi dan kita hantar juga surat kepada mereka untuk maklumkan bahawa akta ini adalah mandatory sebenarnya. Mereka perlu untuk mematuhi kepada peruntukan ini. Itu yang kita lakukan dan kita akan meneruskan usaha mendekati dan menerangkan proses mendidik mereka ini akan kita teruskan dari semasa ke semasa. Diterangkan juga kegagalan untuk mendaftar merupakan kesalahan di bawah Akta Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri 2017. Melalui skim itu, pemandu teksi bakal menerima faedah perubatan, faedah hilang upaya sementara, faedah hilang upaya kekal, faedah orang tanggungan, faedah pengurusan mayat serta faedah pinjaman pendidikan. Mengelakkan insiden berulang, penubuhan skuad bomba tahfiz telah memberi kesedaran untuk menitikberatkan aspek keselamatan di pusat tahfiz. Di Kelang sahaja, 28 sekolah agama persendirian termasuk Mahad Tahfiz telah menubuhkan skuad berkenaan. Hasil positif diterima Pusat Tahfiz seluruh negara menerusi galakan Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. Diakui penubuhan skuad bomba tahfiz itu juga bagi melaksanakan langkah awal mengatasi kebakaran. Sebenarnya kita boleh elakkan terjadi atau kerosakan lebih besar kalau kita menubuhkan pusat-pusat tahfiz apa bomba-bomba tahfiz ni, sebab mereka akan diberi latihan asas bagaimana untuk menyelamat, bagaimana untuk madam api kebakaran, bagaimana untuk mengelakkan dia merebak. Kadang-kadang bila terbakar tempat tu dia tak boleh buat apa, okey, tapi dia boleh buat tindakan yang untuk supaya dia tak merebak. Menerusi modul yang mengandungi 10 bab, pendedahan diberi meliputi pengetahuan asas serta langkah pencegahan awal mengelak kematian serta kerugian jika berlaku insiden tidak diingini. Sejak Januari lepas, 400 ahli telah menjalani modul latihan 8 jam yang dikelolakan pegawai dan anggota Balai Bomba dan Penyelamat Sungai Pinang Kelang. Bomba pergi sekolah kita, dia cuma ajar tentang macam mana nak angkat mangsa kalau ini kalau dalam keadaan cemas, lepas tu macam mana mahu memadamkan api. Banyak bomba ajar. Latihan dilaksana di sekolah yang mengambil bahagian dan ketika latihan, aspek keselamatan serta alat pemadam kebakaran akan dinilai. Kesemua mereka menerima sijil selepas tamat menjalani latihan skuad bomba tahfiz. Laporan itu menutup perkembangan dari Selangor. Kembali semula bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan Miza.